Tajuk-tajuk utama malam ini, RM2 juta diluluskan tangani masalah hakisan rumah robot. Dasar yakin dan percaya memudahkan kerjasama Kerajaan Sarawak dengan persekutuan. Kerjasama semua pihak berkepentingan diperlukan capai sifar rabies. Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Gabriel Romi. Kerajaan Persekutuan meluluskan dana sebanyak RM2 juta untuk membantu menangani masalah hakisan di pesisir sungai hadapan rumah panjang Robert di Nanga Sebatu. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, keputusan itu dibuat setelah beliau melihat sendiri kawasan pesisir sungai hadapan rumah panjang berkenaan yang semakin terhakis. Justru jelas beliau bantuan awal harus diberikan agar masalah tersebut tidak melarat sehingga mengakibatkan masalah yang lebih berat di kemudian hari. Dalam perjalanan sini saya lihat ada sungai, ada tebing. Kemudian sungai ini pula ada hakisan. Hakisan jejaskan kawasan rumah panjang. Masuk rumah panjang Robert ini bahaya dia kerana sungai itu tiap tahun, terutama bila air pasang, berlaku kehakisan. Jadi saya terus depan dan saya terus telefon Kementerian Kewangan, tengok boleh bantu sedikit lagi untuk pastikan. Saya tak mau umumkan duit tidak ada, kerana menteri-menteri dia datang umum-umum tapi wang tak ada. Jadi demi umum saya cek dulu. Tadi Dato' Sri Alex dengar sendiri. Saya umum, saya kata sekitar berapa dia dah? Saya kata sekitar 2 juta saya nak umum. Jawabnya, ya, kita luluskan RM2 juta untuk jaga tebing sungai ini. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis ramah mesra bersama pemimpin yang diadakan di Rumah Panjang Robert Kapit pada Ahad. Sehubungan itu, beliau menyeru kepada pemimpin yang telah diberi kepercayaan oleh rakyat untuk sentiasa turun padang dan melihat sendiri kesusahan dan masalah yang dialami oleh masyarakat di kawasan seliaan mereka. Ini dia. Kalau tidak, betul ada cadangan. Sebab itu selalu orang-orang pegang amanah mesti turun ke bawah. Lihat sendiri dan rasakan masalah rakyat itu masalah kita. Ketibaan beliau yang diiringi oleh Premier Sarawak Datuk Patigi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg dan Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Nantalingi disambut lebih 1,000 orang penduduk yang datang, bukan sahaja penduduk rumah panjang Robert, malah penduduk dari rumah-rumah panjang berdekatan. Turut hadir Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang dan Adat Bumiputra Datuk Jefferson Jamit Unyat, Timbalan-Timbalan Menteri Persekutuan dan Sarawak serta tetamu kenamaan yang lain. Terdahulu, Premier Sarawak dalam ucapannya berkata dasar yakin dan kepercayaan yang tinggi menjadi pemangkin kepada kerjasama Sarawak bersama Kerajaan Persekutuan. Ujarnya, kerjasama antara dua kerajaan ini dizahirkan dengan menunaikan permintaan lebih-lebih lagi dengan perkara yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63 serta pelbagai pembangunan infrastruktur yang lain. Dan kita mengucap terima kasih kerana kita membangun, ada orang mau bantu kita. Yang bantu kita ialah Kerajaan Persekutuan di bawah Datuk Sri Anwar Ibrahim. Menjelas lanjut, Datuk Patinggi Abang Zohari memberitahu kehadiran Datuk Sri Anwar ke Kapit pada kali ini disertakan buah tangan untuk membantu Kerajaan Sarawak meningkatkan kemudahan infrastruktur di kawasan Kapit. Terdahulu semasa majlis di Dewan Suara pada sebelah pagi, Datuk Sri Anwar telah meluluskan dana melebihi RM500 juta untuk melengkapkan jaringan jalan raya di pesisir Sungai Rajang DCD. Justeru Premier Sarawak percaya hubungan yang baik antara kedua-dua kerajaan ini akan merancakkan lagi kerjasama dalam usaha membangunkan wilayah ini.
Kerjasama semua pihak berkepentingan penting dalam mencapai sifar rabies, terutamanya menjelang tahun 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Oping menyuruh semua pihak terbabit untuk bekerjasama dalam mengawal dan menghapuskan rabies di Borneo. We need to work together to educate the public about rabies and to monitor, track and always stay one step ahead of the disease. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian dalam Majlis Perasmian Rabies in Borneo 2024 di Kuching pada Isnin. Premier Sarawak menambah persidangan Rabies in Borneo 2024 diharapkan akan mendapat hasil yang produktif dan berfaedah di mana semua orang akan mendapat manfaat besar daripada perbincangan dan perkongsian maklumat yang akan berlangsung. Sementara itu, Dato' Amar Profesor Dr. Sim ketika ditemui pemberita berkata, orang awam mesti memainkan peranan mereka dan melakukan bahagian mereka di mana orang awam juga perlu menyedari pola perubahan rabies. It's no longer just dogs, it's cats as well as no longer street dogs, it's your pet. Yeah. So that is yearly vaccination for your dogs, number one. Number two, if anybody got scratches or dog bites or what, right, go to the bite clinics. Yeah. Tambahnya, vaksin ke atas manusia sekiranya digigit adalah bagi memastikan wabak penyakit rabies tidak merebak ke otak manusia kerana fatality kematian bagi penyakit rabies adalah 99%. Untuk makluman, Sarawak telah merekodkan 81 jangkitan rabies terhadap manusia di mana 74 kematian dicatatkan dengan 6 kes baru jangkitan dilaporkan pada tahun 2024. Turuhadir Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Pengarah Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak, Datu Dr. Adrian Susin Ambut, Ketua Pegawai Eksekutif Place Borneo St. John Berhad, Mona Abdul Manap serta tetamu kehormat yang lain. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi berucap Rabies in Borneo 2024 merupakan platform yang paling terbaik untuk mempelajari kaedah negara-negara lain dalam mengatasi rabies. Katanya isu penyakit rabies ini sangat besar yang memang dihadapi di seluruh dunia. Di Sarawak, ujarnya, dalam usaha untuk menghapuskan semua rabies adalah perkara yang sukar namun tidak mustahil untuk dilakukan, terutamanya mencapai sifar rabies menjelang 2030. And we need to share, or we need to call people who have actually achieved near 100% or even 100% eliminating rabies in their country. And what they have done, what they do, and how are we going to emulate what they have done. Tambah beliau, persidangan selama dua hari ini turut mengumpul pakar dari seluruh dunia yang berkongsi pengalaman mereka untuk belajar bersama semua pengalaman ini. Jelasnya, pakar-pakar yang dijemput datang dari Brunei Darussalam, Filipina, Indonesia, India, Australia dan Brazil bagi mendengar idea dan pendapat penting kepada Asia Tenggara dan Sarawak. I know I was given when I read about the fatalities from rabies is more on the Asian type, Asian countries and so on. So it is time for us to really work together. Kerajaan Sarawak amat serius dalam membangunkan prasarana untuk mencantikkan Pantai Belawai yang merupakan salah satu pantai tercantik di kawasan tengah di negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg berkata, Kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan secara berperingkat-peringkat semenjak tahun 2014 untuk membangunkan Pantai Belawai seperti yang telah ada sekarang. Jadi saya ingin memaklumkan pembangunan Pantai Belawai ini tidak berhenti setakat ini. Yang terbaru, kerajaan meluluskan projek pembangunan pembinaan pantai pelancongan di Belawai bernilai 161 juta. Sudah dilulus. Kita orang dapat dengar di sebelah kanan kita orang pula ada reka bentuk Pantai Belawai lebih kurang 2 km panjang waterfront-nya. InsyaAllah.
apabila projek ini siap dilaksanakan, Belawai Beach akan menjadi pantai yang tercantik, yang lengkap pelbagai kemudahan yang boleh menarik ramai pengunjung. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Dato' Len Talif Saleh di Majlis Penubuhan Pesta Belawai 2024 di Tapak Pesta Pantai Belawai pada Ahad. Jelasnya, pembangunan kemudahan infrastruktur seperti perhubungan sistem jalan raya ke daerah Tanjung Manis dan pembangunan Pantai Belawai menjadikan Pesta Belawai 2024 tumpuan pengunjung dari luar daerah Tanjung Manis. Sebelum itu, dalam ucapan aluan, Ahli Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusof Abdul Wahab berkata, beliau percaya masih banyak projek-projek seumpama ini yang telah diluluskan, termasuk jambatan-jambatan seperti Jambatan Pasi yang menghubungkan Serike ke Tanjung Manis, Jambatan Batang Paloh, Jambatan Batang Lasa dan Jambatan Batang Igan akan memudahkan penduduk dari Mukah, Dalat, Matu dan Daro untuk sampai ke daerah Tanjung Manis. Isteri kepada Premier Sarawak, Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang telah hadir memeriahkan majlis penutupan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU International Cat Competition 2024 di Maiden Hypermarket Petrajaya pada Ahad. Mengiringi beliau, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Dato' Dr. Rahman Junaidi serta isteri Datin Siti Sorgayah Ahmad Zaidin, Dato' Bandar DBKU Hilmi Othman, Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Syarina Husaini dan Pengarah DBKU Muhammad Kaider Abang. Sementara itu, dalam ucapannya, Datuk Dr. Rahman memberitahu sebanyak 95 ekor kucing daripada pelbagai bakar telah menyertai pertandingan kali ini. This competition also serve a larger purpose. It encourages local and international cat owners to continue breeding, raising and caring for cats of various breeds. Tambahnya, beliau amat berbangga kerana pertandingan ini bukan sahaja dapat merapatkan hubungan antara komuniti pencipta kucing tetapi turut menyumbang kepada perkembangan industri pelancongan di Sarawak. Dalam pada itu, 6 kategori menjadi tumpuan iaitu kitten short hair, kitten long hair, kitten household pet, adult short hair, adult long hair dan adult household pet. Kategori The Best Cat menjadi tumpuan utama di mana kucing terbaik telah dipilih dan dimenangi oleh kucing bernama Rimba yang dimiliki oleh Jordan Arkin. Jordan Arkin bersama Rimba berjaya membawa pulang hadiah wang tunai sebanyak RM800, piala dan barangan berupa makanan kucing. Mengakhiri majlis, pihak DBKU turut memberi kejutan kepada Puan Sri Jumaani dengan menghadiahkan seekor kucing sebagai cenderahati. Persatuan Sepak Takraw Negeri Sarawak PSS merancang untuk menubuhkan pusat latihan berpusat secara zon di 3 bahagian di negeri ini sebagai usaha untuk mentransformasikan sukan itu di Sarawak. Presiden PSS Dato' Ismail Abang Saufi berkata, perancangan itu merupakan usaha jangka panjang persatuan untuk memanfaatkan mutu sukan itu di masa akan datang. Katanya, 3 lokasi yang dikenal pasti adalah di Kuching untuk zon selatan, Sibu untuk zon tengah dan Miri untuk zon utara. Kita di Sarawak ada macam halangan sikit pasal geografi Sarawak ni bukan kecil. Pemain yang kita pilih bukan saja dari satu tempat, ada dari Kuching, ada dari Betung, dari Serike, dari Miri, dari Lawas. Jadi untuk kita menyatukan mereka untuk ke satu tempat, ada suka-suka. Pasal pemain-pemain ada yang berumur 15 tahun, 16 tahun dan bukan senang. Kadang-kadang kekangan dari ibu bapa mereka. Ini akan kita cuba bendungkan. Saya cadangkan kita mengadakan zon, mungkin Kuching akan mengadakan satu latihan di Kuching, Central mungkin di Sibu dan Utara mungkin di Miri ataupun di Limbang ataupun Lawas. Beliau berkata demikian ketika ditemu bual selepas mesyuarat agung dui tahunan dan pemilihan Exco Persatuan Sepak Takraw Negeri Sarawak PSS
2024-2025 di Kuching pada Sabtu. Menyentuh perkara lain, beliau berkata PSS bercadang untuk menganjurkan kejohanan sepak takraw Piala Borneo pada tahun hadapan sebagai meraikan ulang tahun ke-60 penubuhan persatuan itu. Katanya kejohanan tersebut akan melibatkan Sarawak, Sabah, Labuan, negara Brunei dan beberapa provinsi di Kalimantan. Sambil menambah cadangan tarikh kejohanan tersebut diadakan selepas sambutan Hari Raya Aidilfitri tahun depan. Terdahulu, beliau merakamkan setinggi penghargaan kepada semua ahli gabungan atas sokongan dan kepercayaan yang diberikan kepadanya untuk terus menerajui tampuk kepimpinan PSS bagi penggal baharu. Dato' Ismail mengekalkan kerusi Presiden PSS selepas dicalonkan semula dan menang tanpa bertanding. Jawatan Timbalan Presiden menyaksikan muka baharu iaitu Muhammad Nizam Wang yang turut menang tanpa bertanding. Sementara itu, dua jawatan Naib Presiden PSS disandang oleh Idris Alfonso de Rosario dari Cebu yang berjaya memperolehi 23 undi dan Shaukat Han Istiak Hussein Han dari Kuching dengan 22 undi. Sekian Buletin UKAS bersama saya Gabriel Robi. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin UKAS dengan sorotan Majlis Perasmian Rabies in Borneo 2024 di Kuching pada Isnin. #SaluranInformasiRakyat Salam UKAS.